Kerajaan dijangka tidak akan melaksanakan perintah berkurung sepenuhnya seperti perintah kawalan pergerakan PKP sebelum ini. Justru Menteri Kanan Pertahanan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob menasihatkan agar rakyat tidak perlu melakukan pembelian panik. Beliau juga memberi jaminan bahawa barangan keperluan sentiasa mencukupi sepanjang negara menghadapi tempoh penularan COVID-19. Tak payah nak beli. Banyak yang viral tu semuanya fake, semuanya palsu. Kita ni kadang-kadang terlalu percaya kepada fake news, itu menyebabkan kita panik dan membuat tindakan-tindakan yang tidak patut. Ya, tunggu dulu pengumuman daripada kerajaan. Kalau apa pun keputusan, kerajaan takkan terus on the spot kalau buat apa-apa pun. Dia mesti ada beri ruang 2, 3, 4 hari dan sebagainya. Dan kita pun tak tahu apa yang nak diumumkan nanti. Konon-kononnya total lockdown. Total lockdown. Seperti PKP dulu. Saya percaya tak mungkin.